for the, alright. So I nak you guys faham, mesti saya nak bantu you guys dapat 15K income. Okay, that is my mission, right? Tapi apa yang you guys akan dapat is not money, it's the coaching, it's the mentoring, it's the training sebagai benefits untuk duduk di dalam sesi Adventures ini. Alright, and then you guys faham, this is not belajar main-main. Ini bukan sekolah, ini life. This is practical. Okay, kalau you take for granted tentang orang yang nak bantu you, tentang masa depan you, trust me, kewangan you akan take for granted juga untuk you. Okay, kewangan you akan, dia apa, alah lepak lah dia orang ni, bukannya betul-betul nak buat duit. Tunggulah nanti dah susah, tunggulah nanti berhutang, tunggulah ada orang kejar, then baru tahu what is practical, what is life lessons. Right? And now you just faham, this is not game yang you kena, you know, macam tak apa, benda boleh buat lagi. This is game yang you have to play seriously. Okay? Saya nak tanya kat sini, siapa yang dah ada saving RM1 juta? Mana ada, tak ada. Right? Siapa yang kat sini ada impian nak saving RM1 juta? Right. Saya nak tanya sini, siapa yang nak bertindak untuk dapatkan RM1 juta? Saya. Can you promise me yang you betul all out nanti? Boleh ke? Boleh ke? Boleh. Dengar tak suara? Ah, dengar. Okay, Puan Ita, thank you so much for coming. Connect problem sikit. Masuk keluar. Sorry. Ah, okay, tak apa. Aduh. Tak apa tu. Lock masing-masing lah. Saya kena tinggal dengan Puan Ita lagi. Satgi, ha, satgi kan. Puan Ita kan. Lorat jambah. Okay. So, boleh kita fokus untuk sesi hari ni? Boleh ke boleh? Boleh. Right, fantastic. So, beberapa peringatan yang saya nak tekankan kepada anda semua, okay. Dalam sesi ini, ini adalah sesi untuk saya bantu anda. Alright? Saya tak nak heartbroken bantu you guys. Nak tahu tak apa heartbroken saya? Nak tahu tak apa heartbroken saya? Nak tahu ke tak nak? Ha, jawab ke? Okay. Heartbroken saya bila sama macam you guys lah. Bila orang say hello, orang buat bodoh je. Orang senyum, orang buat tak tahu je. Apa yang you rasa? Nak marah. Nak marah, bengang. Geram. Macam tu sebab saya pun manusia. Alright. So, kalau 30 hari termasuklah seminggu pertama bulan 7 saya boleh sabar dengan kalian. Saya percaya sabar tersebut tidak akan lama. Alright, setuju? Setuju. Alright, kita ketepikanlah Puan Ita sebab Puan Ita baru masuk. Tak fair kalau Puan Ita mendengar benda ni. Alright, saya nak memberi perhatian mereka yang dah sebulan lebih dalam grup Adventures ni. Alright, apa-apa ilmu je ke? Alright, ilmu bukan reward. Reward dia adalah 15K income. That is the reward. The reward adalah 30 beneficial things yang kita offer. Alright, that is the reward. Bukannya datang, hua, balik, okay, I dah pandai. Pandai is one thing. The money is everything. Setuju? Setuju. Penting ke duit? Nak tanya dulu. Penting. Penting ke? Cikgu Sarah agak-agak. Penting ke duit? Eh, penting. Dalam sekarang ni memang penting duit. Kenapa penting pula ya? Nak hidup kena ada duit. Ha, duit seringgit pun duit. Setuju? Duit segalanya, tapi kita memerlukan duit. Duit bukan segala-galanya, tapi segala-galanya perlukan duit. Setuju? Betul. Alright? So, try to say duit ni adalah nanti rezeki ni kerja Allah. Betul lah kerja Allah. Kerja juga sebab apa? Usaha. Jangan berdoa aja. Usahalah. Alright? Itu baru dinamakan berserah. Okay? Bukan berserah Kuantan. Berserah ni you redha. Okay? Bila you dah redha, you baru dapat something kalau you bertindak. Itu je. Alright? Ini bangun lambat, mandi lambat.
Ha, nak buat apa nantilah, tunggulah nanti. Eh, aku tak suka lah orang macam ni. Dia macam ni dia nak masuk. Right? So, after all, your character is super important. I nak you guys faham dalam sesi ini, audio wajib on. Saya akan sentiasa tanya, tanya, tanya sampai dia jawab. Dan please, boleh jimatkan masa kalau anda cooperate dengan switch on audio sepanjang sesi, termasuklah switch on video. Dan please rename yourself. Siapa yang belum sini, apa? Betulkan nama, letak nama, letak adventures dan juga contact number anda. Okey, sebab kenapa sesi ini direkodkan. Nanti ada usahawan-usahawan lain juga akan melihat dan akan hubungi anda. So, saya nak tengok buku nota ada belum? Angkat buku nota anda. Saya nak tengok buku nota anda. Alright, terbaik Tuan Zaid, Tuan Maria. Okey, walaupun saya tak nampak. Alright, so please get ready dengan buku nota. Sebab kenapa sesi ini bukanlah sesi meeting. Sesi ini adalah mastery session. Alright, kita akan belajar banyak perkara tentang mastery session ni, di mana you akan belajar seperti dalam screen, how to set your certification and accreditation. Macam mana nak bangkitkan rasa trust kepada orang yang menonton anda. Cikgu Sarah ni buat apa sebenarnya? Orang takkan tahu kecuali you bagi tahu. Tolong tulis nota pertama. Alright, nota pertama untuk hari ini adalah personal branding. Macam mana nak, okay, apakah itu personal branding adalah macam mana manusia boleh, macam mana manusia expect terhadap diri you. Right? What is the expectation? What is the perspective tentang diri you? Cikgu Sarah ni nampak macam muda. Tapi bukan muda dah 126 tahun ke? Contoh. Right? Perspektif manusia muda. Right? Tapi dia beranggapan. Untung kalau mereka husnuzon. Right? Kalau mereka bersangka-sangka mengaibkan you and so on, kan dah teruk. Unless you boleh ubah brand tersebut dengan you yang bagi tahu siapakah diri you. Right? Brand perlu dimaklumkan, disampaikan, perlu diberitahu. Okay? Macam mana nak bagi tahu? First you buat seperti dalam skrin. Ha, cuba tengok mana-mana program yang you dah pernah participate, cuba tengok balik by who and by when. Alright, dan apakah nama program tersebut, you boleh jot down. Dan you akan nampak, eh banyaknya hidup dah 40 tahun, rupanya tak perasan benda ni. Alright, so boleh tak letak satu, buka muka surat lagi satu, buka muka surat lain. Kat sini adalah things to do. Ha, ni selalu saya buat. Kalau saya selalu buat dalam sticky note macam ni. Saya sediakan banyak sticky note. Things to do, alah nanti nak buatlah benda ni. Okay, habis meeting nak buatlah benda ni, habis mastery session nak buatlah benda ni, right? Things to do adalah list down segala program yang you pernah participate. Okay, list down segala program yang you pernah participate, physically or virtually. Termasuklah Cik Z dan juga Cik Jiha, right? Sebab this is super important to build your own brand. Boleh-boleh? Boleh. Yeah. Stay. Alright. Seterusnya adalah, bila you dah jot down you punya certification and accreditation, alright, you kena cipta at least 3 perkara tentang diri you yang orang akan ingat. Okay, yang orang akan ingat. Kita namakan dia unique branding points. Tulis kat situ things to do adalah 3. UBP, unique branding points. Okay, things to do. Kena buat ni, 3 ni. Alright. So apa powernya you? Apa hebatnya you? Apa bezakan you dengan orang lain? Alright? Tapi benda ni kalau nak buat, dia kena ada benchmark. Ha, dia kena ada guidance. Dia kena ada dia kena ada something yang you boleh measure lah, saya cakap. Me myself, my UBP is based on my consultation. You nak based on what? Contohlah based on you punya entrepreneurship level, atau you nak cakap based on, oh dulu saya ni sebenarnya orang yang suka belajar. So saya dah belajar lebih kurang 3,000 jam apa business training or business learning. You dah go through phase tu. Then you kena beritahu orang. Supaya orang ni, sebenarnya Cik Hidayah ni power tau, sebab kau pernah tak belajar 3,000 jam? Dia ni pernah. Sebab kenapa? You yang bagi tahu. Alright? Orang ingat sebab you bagi tahu. Alright? Dan orang ingat pertama. Macam mana cara nak orang ingat? Pertama, you yang sampaikan. Alright? Nombor dua, you yang simplify. You permudahkan benda tu. Kalau you perasan dekat screen, I letak nombor dan juga point saja. Sebab I nak permudahkan benda tu. Simplify. Simplify.
mudah orang baca, mudah orang ingat, suruh mudah orang faham, mudah orang ingat. Okey. Nombor tiga, macam mana nak buatkan brand you orang ingat adalah you kena sentiasa bagi tahu. Right, you kena constantly inform them. You takkan, mereka tak ingat lah sekali jalan, dia kena banyak kali jalan baru ingat. Dapat-dapat? Awesome. Alright, so this is our team. Kita ada Cik Jiha, Cik Z dan juga Datin Fazmi in the room. Okay, insyaAllah akan... lambat siapa tu? Jauh dia lagi. Alright, tapi saya bersyukur you guys masih lagi bersama dengan saya. Alright, so tugas dalam 3U Ventures, kita punya main mission adalah empowering startupreneur. Memperkasakan usahawan, membangun, memajukan, menghebatkan, melajukan usahawan. Di mana? Malaysia, Singapura, Brunei, Indonesia dan juga Australia. Okay. So apa bezanya company I dengan company orang lain? Okay, apa bezanya my teaching, okay, my coaching adalah pertama sekali kita berdasarkan human psychology. Nombor dua, kita sangat kuat dalam business strategy. And insyaAllah yang ketiga, kita boleh menghasilkan banyak income melalui platform digital. So kalau orang tanya, apa beza Kimi punya company dengan orang lain? Apa beza 3U Ventures? Coach Kimi ni sama macam Najib Asadok ke? Totally different. I berpandukan tiga perkara ni, Najib Asadok berpandukan benda lain, Dr. Azizah berpandukan benda lain. Alright. So, personal branding, I believe I dah share banyak dah, tapi this is the master key yang I nak you faham. Right? Personal branding, okay, yang terbaik adalah melalui video. Tuan tulis dalam buku notai guys. Personal branding yang paling terbaik adalah dilakukan melalui video. Okay. Macam mana requirement dia? Pertama sekali. Right? Pertama sekali adalah you kena tahu tujuan. Tujuan video tersebut adalah untuk apa? Untuk orang ingat you. Okay. Tujuan adalah untuk orang ingat you. Nombor dua, durasi video tersebut tidak melebihi 15 saat. Durasi video tersebut tak lebih 15 saat. 15 second duration. Okay. Nombor tiga. Okay. Nombor tiga, you kena tahu apa yang nak cakap dalam masa 15 saat. Atau nama lain dia content. Content apa yang you perlu ada untuk 15 saat. Alright. Macam mana nak buat content yang orang ingat tapi 15 saat saja. Siapa yang nak saya bantu? Saya. Puan Suzy. Bagus. Puan Suzy laju. Saya nak dengar, saya jawab, saya bantu. Okay, lepas ni Cikgu Sarah kita bantu. Puan Eta, okey lah? Puan Eta, okey. Okay. Tak fair lah Puan Eta kan, dia punya saya tu selepas 10 saat. Okay, sebab dia lagging. Okay. Tapi Puan Eta tetap perform, saya bangga dengan Puan Eta sebenarnya. Okay, nanti kita bantu Puan Eta juga. Alright, Puan Suzy. Macam mana nak buat personal branding you melalui video dalam tempoh masa 15 saat. Contohnya, saya bagi contoh myself lah sebab saya tak tahu how to structure your content. Hi, my name is Kimi Abdullah, Business Management Consultant. Nak sales 300,000 setahun? Contact saja. Right? So, 15 saat macam mana? Pertama nama. Orang tolong tulis dalam buku notar you guys. Pertama nama. Nombor dua, you punya expertise. Okay. Nombor tiga, you punya pitch. What is your pitch? Okay. Nombor empat, you punya intonation. Okay. Nombor lima, you punya expression. Okay. Cikgu Sarah boleh ulang balik pertama apa? Nama, expertise. Okay. Expertise. Dengan expression. Okay. Expertise ni kepakaran. Bahasa lain dia. Okay. Expertise adalah kepakaran. Ketiga adalah? Pitching. Pitch ni apa? Pitch ni bahasa mudah dia apa ayat yang untuk closing. Pitching ni closing. Bahasa mudah dia. Okay. So yang keempat adalah? Intonation. Intonation ada banyak. Nak saya bantu? Faham tak? Hi, my name is Kimi Abdullah, Business Management Consultant, Energy Tinggi. Nak saya bantu dapatkan RM300,000 setahun? Hubungi saya. Right, so I play with intonation. Laju, slow, tinggi, rendah, kuat, flat. Intonasi sangat penting. Dan for sure kalau you perasan, expression. Nak saya bantu sampai I ke depan sedikit supaya nak membezakan emosi orang tu. Right, setakat ni dapat? Dapat. Alright, fantastic. So, seterusnya adalah I nak you guys faham
dalam adventures ni kita nak buatkan you lebih banyak duit. Alright, berapa banyak? Banyak gila. Berapa gila? Gila-gila. Ha, kan carut pula kan Jumat ni. Gila sangat. Alright. So, in order untuk dapatkan duit yang gila, ha, saya nak tanya Puan Eta dulu. Puan Eta, ha, our new members. Puan Eta agak-agak, kalau saya tanya you, Puan Eta nak gaji berapa sebulan, agak-agak berapa yang Puan Eta nak? Impian you, sebulan punya gaji. Berapa Puan Eta? Tak banyak, sikit cukup dah. Ah, sikit tu berapa ratus ribu Puan Eta? Taklah sampai rata ni kot. Berapa? Dalam 5,000 lah. 5,000? Okay, 5,000 bagi saya 10 minit lah Puan Eta, saya boleh bantu you. Alright, nak tahu tak siapa yang nak saya bantu kat sini? Saya. Alright, saya nak tanya Cikgu Sarah pula. Cikgu Sarah, berapa yang Cikgu Sarah nak sebulan gaji you? Sebulan? Ya. Kalau ikut semua expenses saya, utilities semua saya kira dah, saya nak 10K sebulan. 10K sebulan, alright. Nak tahu tak apa beza antara Puan Eta, Puan Cikgu Sarah dengan individu lain yang dalam bilik ni? Right? I believe, I tak tanya you guys lah, okay? I nak tanya, okay lah, nak tanya satu lah, Cik Z. Ha. Cik Z, agak-agak you nak gaji berapa sebulan? 10 ke 15, alright. Ini macam sebenarnya dah tahu lah jawapan, alright? So tak fair lah. Okay, so I nak you guys faham eh. Kadang-kadang manusia dia tak tahu. Bila I tanya gaji, saya nak tanya Cik Dia lah. You baru terfikir sekarang ke macam mana Cik Dia? Bila I tanya gaji berapa you nak? I dah plan. Cuma right, saya nak execute. Macam alright, nak execute. Puan Suji, ada terfikir berapa nak gaji? Baru terfikir sekarang ke dah lama fikir? Dah lama fikir tapi tak tercapai lagi. Tak tercapai, alright. So, rata-rata dah. Cuma saya nak tanya kat sini, kenapa you nak amount tu? You tahu? Tahu. Siapa yang tahu kat sini? Kenapa nak tahu amount tu? Kecuali Cikgu Sarah. You tahu ke kenapa dia kena dapat 10K? Saya. Puan Suji tahu? So, trust me, cuba you tanya soalan ni. Kau nak gaji berapa yang sebulan? Itu dah tahu, tak tahu sebenarnya. Dia baru nak fikir. Setuju? Kalau boleh, faham tak? Dari cara dia respon kita dah tahu sebenarnya dia tak tahu berapa dia nak. Alright? Macam mana dia boleh tahu sebab dia dah buat apa? Calculation. Sebab baik tak ada orang cakap, dia dah buat calculator. Alright? Dia dah buat calculation, dia dah kira-kira dahulu. Alright? Oh, rupanya aku tak boleh gaji RM10,000, aku kena gaji RM15,000 baru dapat saving, baru dapat investing, baru dapat apa lagi, dapat spending gila-gila. Oh, rupanya 15K. Alright, sebelum ni rupanya 8K sebab lupa dah ada anak baru. Oh, tiba-tiba baru salin, lupa nak update finance. Okay, normal, saya pun berlaku. Tiba-tiba, alamak, dah tak boleh lah kiraan ni sebab dah ada baby. Alright? Yelah, mana yang nak ingat, bukan saya yang bersalin. Alright? So, kita ni cari duit ke? So, now, bila you tahu berapa yang you nak, macam mana you nak tahu, you kena buat calculation. Alright? I tak nak masuk dahulu sekarang ni, cuma on money game. Nanti ada section money game, bahagian cash flow. Ingatkan saya untuk bantu you guys macam mana nak allocate kewangan you guys. Boleh-boleh? Boleh. Alright, kalau you guys tak ingatkan I akan mulakan topik lain, sayanglah. This is super important topic. Tuan Zaid dah go through dekat office hari tu. Alright, so sebelum tu, tulis dahulu besar-besar berapa income yang you nak sebulan. Okay, berapa income yang you nak sebulan, sambil-sambil tu you kira kenapa nak 15K sebulan, kenapa nak 20K sebulan. Cuba jot down. Kenapa? Ini berapa ribu? Bayar bil semua berapa ribu? Kereta berapa ribu? Rumah berapa ribu? And so on, and so on, and so on. Cuba you kira, dia takkan tepat 15K. Dia akan keluar berapa tau? RM14,232.62. Dan kalau you bagi saya jawapan tu, baru nama dia kira. Or else, alah, lebih kurang tu sebenarnya you tak tahu in exact. Alright? Sebab kenapa? I pernah lebih kurang dengan kewangan I,
gimana kewangan I akan balas balik lebih kuranglah dapat macam tu. Alright. So itu mangsa keadaan di mana kita take for granted. Alright. Anda guys faham dalam adventures ni kita nak bantu you. Dia bukan ni dapat duit saja, sebenarnya kita nak bagi you tiga jenis skill. Siapa yang tahu apakah tiga jenis skill tersebut? Tak tahu. Ah. Alright. So agak-agak dekat skrin, siapa yang tahu apakah tiga skill tersebut? Training, mentor, coaching. Alright, training, mentor, coaching. Bukan Puan Zuzi. So, steady Puan Zuzi. Dengan confident dia jawab. Alright, kita bagi tempat yang berasa Puan Zuzi. Alright. Ini yang bagus. Okay. Yes, kenapa saya nak congratulate Puan Zuzi? Sebab Puan Zuzi tak takut buat salah. Tak malu buat salah. Alright, sebab kenapa dua karakter ni takut dan malu buat salah yang membuatkan you lambat bangun. Alright, usahawan dia tak fikir benda tu. Alah salah, so why kau nak gelakkan aku? Gelakkanlah. Alright, sebab kalau you ada mindset ini, nanti kan orang gelakkan aku, alamak takutnya, trust me, you dah bersedia untuk gagal waktu itu sebenarnya. Alright, Puan Suzy, no worries, biarlah orang gelakkan you. Janji you buat salah dan you bangun cepat. Alright, tiga skill yang kita nak bantu you dalam Elevatures. Pertama adalah marketing, tuan tulis. Okay. Macam mana kita nak bantu you buat lagi banyak duit? Kita bantu you dari segi marketing, kita bantu you dari segi personal branding, kita bantu dari segi sales. So tiga agenda yang kita fokus dalam Elite Ventures. So kalau you tak dapat 15K, maksudnya you tak kuasai lagi sama ada marketing atau branding ataupun sales. Alright. So kalau tak kuasai, okay, tolong tulis kat situ hashtag besar-besar. Hashtag pula star. Star besar-besar 101 coaching. Okay, 101 coaching. Datang kepada saya, coach, saya nak 101 coaching. Saya bantu anda di sana, jangan risau. Okay, boleh-boleh? Boleh. Fantastic. So seterusnya, saya nak jemput Cik Dia. Cik Dia ada experience malam, okay, dalam BNI meeting dengan Tuan Zaid. Okay, saya nak Cik Dia, do you want to share your experience semalam? Silakan. Experience dari segi macam mana tu? Tak kisah apa experience yang you nak share. Okay. So untuk saya, actually BNI ni dia ada sistem dia lah. Okay. So sangat-sangat berbeza dengan yang previously, sebab saya dah join banyak juga a few circle. So but I believe yang BNI ni dia punya sistem tu sangat menarik lah. Okay, dia ada meeting dia juga. And then macam mana dia ada masa untuk kita nak introduce kita punya time tadi, kita punya business tadi kan, kita ada singkat. Kemudian bila kita nak closing, so dia ada orang kata flow dia tu. And then dia juga bagi kita opportunity untuk berkongsi lah. Okay, tentu ada masa dia. So masa tu lah kita nak introduce diri kita, apa bestnya kita, apa powernya kita. And then each other pun semua akan talk. Sebab kita tahu, oh rupanya dia ni, walaupun kita kan mungkin kita tak sempat kan dalam tempoh setengah hari, takkan semua kita nak approach, okay? So tak sempat. Jadi this dia bagi masa tu, so dekat situ saya boleh tahulah siapa yang saya nak jumpa, mungkin ada peluang untuk collaboration macam tu kan, ataupun siapa yang saya nak refer. Jadi dia memang a good circle, dan yang paling penting sekali, different. Semua different apa expertise. What brings you opportunity bila you meet them yesterday in different expertise, you know, different people, different intention? What kind of opportunity yang you dapat semalam? Of course lah, macam I can get a good referral sebenarnya. Cuma saya kena lebih engage lagi dengan dia. Means I nak kena buat follow up dulu. Okay, so lepas tu, let's say daripada situ nanti dia akan nampak clearly siapa saya, dan I akan kemudian I boleh tahu dia daripada apa yang potensi untuk saya bantu dia juga dengan saya punya service. Okay. Okay, fantastic. Tapi terpegang pada Puan Dayanu. Okay. So I nak you just faham, dalam business ni the only thing you boleh survive dari segi sales ataupun marketing ataupun branding ataupun team recruitment, bila you berjumpa, you duduk dengan orang lain.
Alright, bila you duduk dengan circle yang lain, dia bukannya seorang-seorang, dia tak ada istilah seorang-seorang dalam bisnes. Okay, walaupun bisnes you seorang, tetapi you kena faham, you kena duduk dengan usahawan lain supaya usahawan lain boleh bantu you. Dapat-dapat? Dapat. Dapat-dapat? Dapat. Fantastic. Sebab tu kita nak ada satu culture, you kena ada asas, iaitu tiga perkara: relationship, perspective dan juga knowledge. You kena sentiasa rapat, engage dengan usahawan-usahawan lain ni. Baru dinamakan circle. I nak bagi you satu fundamental lah tentang circle. Mana I punya, I tak ada objek kat sini yang tunjuk you. Okay. You guys nampak? Nampak penutup ni? Okay, you guys nampak penutup ni? Nampak tak? Nampak. Okay. Alright. So, this is penutup. Okay. This is penutup kaca. Bila you rapat dengan circle, you hanya duduk dekat bibir circle tersebut, dekat keliling circle saja. Bila you nak manfaat, you kena jump, you kena involve, you kena aktif dalam circle you. Baru you duduk dalam circle you. Alright, baru you duduk dalam circle. Kalau tak, you akan duduk dekat keliling circle saja. Alright, ada guys faham, manusia ni kalau you nak dapat manfaat dari circle you, duduk dengan penjual minyak wangi, lama-lama akan jadi wangi. Dia jadi wangi bukan sebab duduk dekat sekeliling. Dia jadi wangi sebab duduk dalam circle you. Bukan sekeliling circle. Dapat-dapat? Dapat. Alright. Fantastic. Kena faham dan kena app value. Apply. Ha. Oh, macam-macam. Sorry lah, bahasa Inggeris kan dia jadi macam-macam-macam maksud. Alright. So, I know you guys faham. Kita ada target dalam Elevatures ni. Elevatures ni bukan belajar santai ya, tuan-tuan dan puan-puan. Alright, kalau santai itu yang 30 hari tak ada result. Alright, kalau santai itu yang you tak buat. Buat apa? Tak ada result, you tak dapat jual tiket. Tiket training yang you jual adalah untuk buktikan ilmu yang you belajar you faham. Dan kat situ baru I tahu, oh rupanya dia dah buat, dia dah faham. And the only thing you boleh dapat hasil pertama sekali adalah dengan buat salah. And you faham the concept tu. Macam mana nak dapat result pertama sekali? You belajar. Alright. Nombor dua, you buat salah. Okay. Nombor tiga, ini benda yang masterpiece yang nombor tiga ni. Nombor tiga nama dia troubleshooting. You betulkan balik. You tambah baik. Alright. Nombor empat, you buat semula. Okay. Nombor empat, you buat semula. Dan nombor lima. Okay. Nombor lima, you besarkan lagi. You gandakan lagi aktiviti tersebut. For sure lah nombor 5 ni sebenarnya dah dapat. Dan you gandakan lagi, gandakan lagi, gandakan lagi. Alright. So I think you guys faham target kita, for sure kita nak you dapat 15K income. Itu target paling jelas. Alright. Kalau you buat kerja, dah dapat tu, okay, I dah dapat bulan pertama, bulan kedua, bulan ketiga, why not kita naikkan you, kita tambah baik you punya status. Okay. Kita tambah lagi you punya status. Okay. Tapi ada KPI. I nak you guys execute on the first target dahulu, 15K income. Kalau boleh type, boleh dekat ruangan chat room. Siapa yang nak 15K income, cakap boleh dekat ruangan chat room. Ha, sebetulnya berapa ramai yang boleh. Right, Puan Suzy, Cik Z, Puan Eta. Alright, Cikgu Sarah. Fantastic. Terima kasih, Cik Dia. Okay. So, please stay with me. So this is the scoreboard. Alright, thank you so much kepada you guys yang hadir. Kita bagi tepukan dulu kepada diri anda. Alright, Puan Maria, Puan Syahir, Puan Elza. Ha, fantastic. Siapa lagi ni? Ha, Puan Suzy, Cik Dia, Cik Sarah, Puan Ina, Cik Salwa. Ha, Cik Salwa tak datang hari ni. Okay, so individu-individu ni kita sentiasa jaga performance anda. Alright, dan disebabkan itu kita menyediakan undang-undang. Okay, saya nak share undang-undang yang keempat. Kita buat training pada setiap minggu. Alright, perasan tak setiap minggu mesti ada training. Networking lah, social media lah, marketing lah and so on. Dan saya jemput anda. Saya tahu you sibuk, saya pun sibuk. Alright, cuma kenapa kita nak paksa you attend satu training? Wajibkan you datang satu training supaya otak you berkembang, supaya you punya skill set bertambah. Tiga fokus: marketing, personal branding, sales. Itu janji saya. Saya sediakan training sampai saya wajibkan you hadir. Alright, maksudnya saya betul-betul nak bantu you. Okay, dan kita akan tegur you, kita akan remind you.
Anda kata you terlepas daripada track ni, you tersasar daripada track. Okay. So, filosofi dalam Big Lake Ventures adalah rajin. You malas, you habis. You kalah game. Belum lagi mula, you dah malas, you kalah daripada bertanding. Alright? Kena sentiasa rajin. Tak ada istilah pandai bodoh. Yang ada istilah rajin dan malas sahaja. Alright. So, I nak welcome dahulu Puan Eta dan juga Cik Salwa. Kita pergi tepukan dulu. Awesome. Nah, okay. Puan Eta, mana Puan Eta? Oh, Puan Eta Rosita. Ah, okay, lagi jauh dia. Puan Eta, why not you introduce yourself? Boleh Puan, nama, lokasi dan juga bisnes apa yang you buat sekarang? Puan Eta? Wah, kesian Puan Eta. Sungguh-sungguh dia nak belajar. Lagi internet menjadi batasan dia. Okay, Puan Eta. Alright. Z, nanti tulis dekat ruangan chat room. Suruh Puan Eta tuliskan nama, lokasi dan juga bisnes apa yang Puan Eta lakukan supaya kita dapat berkenalan dengan Puan Eta. Alright. So, this is kat mana you akan datang? Kenapa? Dah hadir? Puan Eta? Sekarang. Sangkut. Ya, dengar tak? Okay, baru dengar. Ya. Okey, Puan Eta boleh kenalkan diri? Oh, itulah rasaan. Boleh. Okey, silakan. Nama saya, nama penuh saya Rosita Binti Kasmin. Saya tinggal di Kuala Ketik. Puan Eta buatkan kami takutlah sebenarnya. Right. Ini adalah ketakutan yang melampau. Puan Eta, tak apa. Puan Eta nanti easy. Bantu Puan Eta, suruh Puan Eta kenalkan diri dekat ruangan chat room. Okay. Kesian Puan Eta. Ya Allah, hai dugaan kan. Orang nak belajar pun kena duga. Kita pergi masa kejap. Okay, Z, selamatkan Puan Eta sekarang juga. Okay, siap Puan Eta. Tak apa Puan Eta, kita tenang-tenang dulu ya. Yeah. Alright, so future bros, ke mana you guys akan pergi? Yang dalam A'udzubillah ila syaitan ni rajim. Okay, pertama Puan Eta, saya terpaksa mute Puan Eta sekejap. Okay, saya takut nanti nak mulakan, dia jadi sebuah salah nanti saya. Okay, Z beritahu Puan Eta supaya tulis nama, lokasi dan juga bisnes apa yang Puan Eta buat. Kita boleh letak kat chat room. Alright, so I do really appreciate Puan Eta hadir dalam Elite Ventures supaya saya dapat bantu Puan Eta, you know, Puan Susi, Tuan Zahid, Cik Dia, Cik Musara, Cik Z, Cik Jihar dan semua individu yang hadir pada sesi hari ini untuk berjaya dalam life you. Alright, trust me, the only thing yang buatkan you akan tenang fikiran bila you ada duit. Setuju tak? Alright. I dah try banyak perkara, self-motivation, betapa jadi Master Shaolin and so on, you know. Tak tenang. Sebab kenapa? Hujung bulan dia, orang call. Ni bill ni tak bayar lagi. Aeon call. Bank call, bank ni. You know, tak tenang. Baru 2 hari betapa. Alhamdulillah, dah tenang. Weh, lepas 2 hari tak tenang balik. Right? You akan tenang kalau you ada duit. That's it. Right? Memang tak penting duit ni. Memang tak bahagia. Tapi at least you tak kecoh. You tak chaos. Right? Kita nak macam-macam, berimpian macam-macam. Right? Yang jadi salah bukannya berhutang. Berhutang tak salah. Yang salah bila tak ada income. Setuju? Setuju. Right. So dekat skrin ini adalah perkembangan income you. Lagi tinggi you punya position, ini group level group pertama Adventures, you akan naik group kedua, group ketiga, group keempat. Gaji individu group keempat RM80,000 sebulan. Okay, itu kalau you all out lah, kalau you focus lah, kalau you nak dengan I lah. Alright, kita bantu you sampai dapat RM80,000. Nak ke nak sangat? Nak sangat. Nak sangat. Nak sangat. Nak ke nak sangat? Nak sangat.
Ah, nak saya sangat. Nak. Nak. Ah. Najiri pembalu. Macam mana dah buat 80,000? Ya, aku ada 80,000 ah, malulah nak belanjakan. Nak 80,000 pun malu-malu. Kenalah betul-betul. Ah, alright. Jom kita pergi seterusnya. Ah, okey. Thank you Puan Maria. Okay, so I nak you guys faham macam mana you guys boleh dapat impian ni, dapat gaji-gaji ni, income macam ni adalah bila you dapat target kepada orang yang betul. Orang yang betul, entiti yang betul, organisasi yang betul dapat berikan duit yang betul. Alright, tolong tulis dalam buku nota you. Alright. Orang yang betul, kelompok yang betul memberikan duit yang betul kepada you. Okay. Z, cuba kontak Puan Eta, beritahu dia kalau tak dapat on pakai laptop, boleh pakai phone, tetapi on semua social media so internet boleh fokus kepada kita saja. Ni sayanglah Puan Eta terkeluar sebab internet dia. Call terus Puan Eta, jangan WhatsApp. Alright. So target market kita, kita fokus kepada dua kelompok, entity dan juga organisation, tapi I nak you fokus kepada individu yang betul. Siapa mereka, kita go through nanti. Alright. So I nak you guys faham dalam digital business training, apa yang normally audience akan dapat. You dah tanya orang betul ni, dia akan tanya apa yang saya akan dapat, apa team saya akan dapat. I nak you guys faham normally dari segi empat keadaan: personal skill set pertama, kedua marketing skill set, ketiga adalah personal branding skill set, keempat adalah sales skill set. Right, itu yang mereka akan dapat kalau mereka hadir dalam digital business training. Dapat semua? Dapat? Wah, kecil sangat dia tulisan. Mm-mm. Oh, ya ke? Personal skill, marketing, nanti saya besarkanlah, saya edit balik. Alright. So, siapakah mereka? Nanti kita go through. Tapi, 8 point mereka belajar. Social media. Macam mana diorang nak kuasai social media, kita akan bantu dia. Macam mana engagement dekat social media. Macam mana copywriting formula. Macam mana skill set fotografi. Alright. Macam mana taktik personal branding. Macam mana nak manage you punya content. Alright, content marketing you, campaign you, sales strategy, networking strategy, semua kita bantu dalam program ini. Okay, 3 jam je. Alright, online je pun. Alright, cakap dengan dia kalau online pun banyak alasan dan susah you nak bangunkan business you. Alright, sampai satu masa you kena paksa prospect you untuk hadir. Alright, normally I bantu you, okay. Normally you kena influence, you kena approach. Sampai satu masa you kena paksa prospek you. Right? Sampai satu masa. Puan cakap nak berjaya. Alright? Impian macam-macam. Tapi datang belajar pun tak nak, macam mana puan ni? Itu dah paksa lah tu. Alright? Itu hati-hati tu, kalau cakap macam tu takut tersembur-sembur value. Oh, marah. Okay? So, nak cakap macam tu boleh, tetapi kena jaga nada. Alright? Boleh-boleh? Boleh. Fantastic. Ini cara nak close. Kush. Saya ada satu prospek ni, tapi macam mana nak close? Okay, tolong fahamkan screen ini. Alright? Sebab kenapa? Kalau you follow nombor 1 sampai nombor 5, you akan dapat mastery closing. Tak kisahlah business apa yang you buat pun, kalau 5 benda basic ni you tak boleh nak buat, susah you nak perform untuk dapatkan income yang best, income yang sedap. Alright? I nak you guys faham, the most crucial part, benda paling penting dalam closing adalah item nombor 4. Saya dah risau dah, jari saya kembang dah pun sebenarnya. Puan Suzy, saya tahu Puan Suzy tak berapa sihat. Right? Itu nampak macam gila tu, bukan macam tak sihat. Puan Suzy ni nombor 3. Item nombor 3 paling crucial, paling penting, iaitu bertanya soalan. Nak saya bantu Puan Suzy? Nak. Puan Suzy ada WhatsApp, dia beritahu pakcik dia apa, director dekat Marina eh. Ya ke? Saya tak sempat nak baca WhatsApp tu, tapi saya tengok sekali lalu je. Betul ke Puan Suzy? Bukan Marina, company lain. Tapi dia syarikat situ lah. Okey, syarikat apa? JLC apa? JLC apa? Saya nak bantu ni, buat sale ni. Nak tak? Nak. Kalau tak nak, kita bagi Cikgu Sarah. Cikgu Sarah ready tu. Bila coach nak bantu aku ni kan? Nak tak nak Puan Suzy? Tak nak, kita pergi Cikgu Sarah? Nak. Okay.
Your uncle JMC apa? Dia pengarah pengarah PTPTN. Pengarah PTPTN. Okay. This is the idea. Right? I nak you tengok macam mana cara nak dapatkan contact, nak dapatkan sale. Right? Contohlah, dah siapa nama uncle you? Abdul Ghaffar. Okay. Uncle G contoh. Oh, Abdul Ghaffar kan, panggil Uncle G je. Uncle G, right? Boleh tak kenalkan dengan dekan universiti Selangor? Sebab Unicel ambil PTPTN. You kena study lah dulu. Siapa yang ambil PTPTN? Unicel, siapa lagi? UiTM, siapa lagi? And so on, and so on. Uncle G, boleh tak kenalkan dengan dekan business management dekat Unicel? Ingatkan nak buat, Suzy ada program dah nak buat talk dekat student-student Unicel. Uncle G adalah orang yang ada authority, yang ada kuasa, yang boleh bagi konteks dia. I nak you faham, Puan Suzy, you bukannya nak close Uncle G, you nak close dekan. So bila you jelas dengan apa yang you nak buat, you takkan buat silap, especially bila offering, bila nak offer, bila nak tawarkan sesuatu, bila nak closing. Uncle G, boleh tak kenalkan dengan dekan business management Unicel? Okey, ini nombor dia. Nak buat apa tu? Adalah nak buat program keusahawanan sedikit. Dapat je kontak dekan tersebut. Contohlah Profesor Malik. Prof, saya Suzy, saya dapat kontak daripada pakcik saya. Uncle G. Tak tahulah nama, siap title lah kena beritahu. Datuk Suri Doktor Syed sekian. Oh ya ya Puan Suzy, apa saya boleh bantu? Saya sebenarnya nak buat program keusahawanan dengan student business management di Unicel. Bolehkah kita jumpa? Jangan discuss dekat dalam telefon. Itu syarat dia. Right? Dalam telefon untuk invitation sahaja. Waktu nak close, waktu nak present, go physical. Coach, saya dah dapat nombor dekan, dia ajak jumpa. Jom. Waktu tu, I bantu you untuk jumpa dengan dekan tersebut. Ni I nak permudahkan proses dia. Okay, untuk awalan ni, I boleh bantu. Akan datang, Puan Suzy dah dapat step, dah dapat tune, dah dapat cara dia, Puan Suzy boleh buat sendiri. Nah, untuk startup ni, pengetahuan Cikgu Sarah, Cik Dia, Puan Eta, Cik Izzy, Tuan Zaid, Puan Maria, setakat ni, kalau Puan Eta dekat Kedah, ada dapat job, right? Coach, boleh tak datang Kedah? Boleh. Jangan lock-lock. Saya bantu anda. Ha, okay. So, boleh-boleh? Boleh. Puan Eta boleh, Puan Eta? Garang dia renung tu. Ha, tu renung dia pun legging tu. Ha, okay. Alright. Boleh semua? Boleh. Baik. Alright. So, ini adalah beberapa perkara macam mana nak encourage audience you, prospect you untuk hantar lagi ramai orang. Cikgu Sarah, boleh saya bantu Cikgu Sarah? Oh, cikgu. Mana Cikgu Sarah kita? Cikgu Sarah? Alright, tak apa. Kita teruskan. Ha, Cikgu Sarah. Cikgu Sarah bersama dengan saya? Alright. Cikgu Sarah, agak-agak bila you dah tengok tadi sepanjang perjalanan ni, siapa yang you nak target? Cikgu Sarah? Okay. Bunyi bising. Okay, Cikgu Sarah. Tadi daripada first slide sampailah slide sekarang, Cikgu Sarah dah tengok kan agak-agak Cikgu Sarah nak target siapa prospek you? Prospek saya? Untuk jual digital business training ticket ni. Founder-founder. Okay. Founder-founder. Mungkin saya akan cari bekas apa ni, pelajar-pelajar saya ke yang sedang mengikuti pengajian dekat bidang perniagaan ke, macam itulah. Okey, ha, kita ambil student. Sebab kenapa? Siapa nak tahu kenapa? Nak. Alright. Bila you nak closing, cuba utamakan orang yang boleh dengar cakap you. Berbanding you dengar cakap orang. Itu lagi mudah. Okey, macam case Puan Suzy, Puan Suzy kena dengar cakap prospek Puan Suzy. Case Cikgu Sarah, mereka prospek ni yang dengar cakap Cikgu Sarah. Chances, rate untuk closing, Cikgu Sarah akan win. Sebab orang dengar cakap you.
Alright. Okay, this is the strategy, Cikgu Sarah. Please jot down. Strategi adalah, you cari at least seorang student you. Siapakah seorang ni? Seorang yang boleh influence student lain. Seorang yang boleh mengajak student lain. Seorang yang ada aura atau dipandang tinggi oleh student lain. Contoh, macam mana dia dipandang tinggi? Dia pandai. Kenapa dia dipandang tinggi? Dia cantik. Kenapa dia dipandang tinggi? Dia kaya. Kenapa dia dipandang tinggi? Dia, oh, kalau lepak dengan dia, banyak awet ni. Contoh, aku pun nak awet. Geng-geng lelaki lah contoh. Alright, tak apa. Guna pakai opportunity tersebut. Okay, Mat, beritahu kat kawan-kawan awak semua, cikgu ada satu program boleh bantu bisnes you guys. Kalau korang ni buat bisnes mula-mula ni bagus, tapi macam nak buat, cikgu ada satu program kita guna pakai digital platform. Kumpulkan at least 30 orang kawan. Ha, you beritahu Ahmad, Ahmad kumpulkan 30. Bukannya cikgu Sarah kumpulkan 30. Alright, itu seorang. Baru satu kelas. Pergi kelas seterusnya. Zaid. Ha, bukan Zaid, bukan Mat Zaid eh. Ni Zaid lain, Zaid Hamidi nama dia. Alright. Zaid Hamidi. Alright. Saya nak you handsome. Tolong ajak ladies-ladies dalam kelas you belajar bisnes. Oh, Zaid pun ajar. Semua gegel-gegel ni semua follow. Alright. Lepas tu pergi kelas ketiga. Ana. Ha, saya tengok awak ni anak orang kaya ni. Tengok, cuba tanya ada tak anak-anak orang kaya lain nak belajar bisnes. Alright. Kumpulkan. Dapat 50 orang, you boleh offer ebook percuma. Dapat 75 orang, you boleh bagi mentoring session. Dapat 100 orang, boleh bagi satu free training. Okay? Itu strateginya. Boleh ke Cikgu Sarah? Boleh, boleh, insyaAllah. Ah, bila boleh buat? Anytime. Anytime. Kalau buat pukul 11.15 minit boleh? Hari ini? Saya cuba. No, boleh ke boleh? Boleh. Alright, fantastic. Ini yang kita nak. Alright. Dia jangan tangguh. Itu syarat dia. Okay. Sebab dia kalau tangguh, alamak, macam nak pergi tandas sekejap lah. Oh, no, no, no. Tahan dulu. Tahan dulu. Jangan pergi tandas. At least WhatsApp. WhatsApp Zahid Hamidi, WhatsApp Ahmad, WhatsApp dengan Anna. WhatsApp dulu. Then baru pergi tandas. Alright. Ini disiplin yang I cuba apply. Untuk myself kan sebenarnya. Orang-orang kini, kau lapar, sabar, kejap je, balas tu. Balas tu, supaya nanti dia balas apa, boleh tunggu nanti. At least, I settle dulu kerja yang utama. Okay? Alright, seterusnya. Okay, announcement. Ha, okay, cash bonus. Kita akan bagi ke RM100 kepada anda, Avengers, yang dapat 30 orang pertama. Ha, okay, ni sampai bila eh, Cik Zee, Cik Zee? Sampai bulan 7 je. Okey, untuk bulan 7 saja kita offer ni. Okey. So, RM100 kita akan berikan cash bonus kepada siapa yang individu dapat 30 orang satu program. Ha, kita bagi bonus. Dan juga, okey, dan juga sadly to say. Alright, perhatian kepada kesemua Adventures, kita menegaskan undang-undang, polisi-polisi yang kita dah terapkan, kita akan keluarkan mana-mana usahawan yang gagal kita hubungi, yang selalu blue tick, yang selalu silence dalam grup. Dan saya percaya, saya percaya, okay, saya dari Shashul, saya percaya you guys dah nampak kan individu yang Cik Jiha keluarkan baru-baru ni. Right? Individu tersebut, sorry to say, kami dah cuba hubungi selama 30 hari non-stop. WhatsApp call, WhatsApp call, WhatsApp call, and no response. Guys, kami pun manusia, berhati perutlah untuk bekerja sama. Trust me. Right? Semua akan heartbroken. Tapi kita nak berjaya, usahawan kena ada karakter yang betul. Alright? Boleh saya bantu you guys? Boleh tak you guys bantu diri you guys? Boleh. Fantastic. Alright. Hati-hati, ada seorang mamat berkepala botak menuding jari kepada anda di dalam skrin. Bahawasanya, ni tak adalah ni Haji Din sebenarnya. Okay. Tu, kita nak bertegaslah kepada anda. Alright. So, money time. Saya nak kongsikan apa tadi sebenarnya? Cash flow. Cash flow. Alright. So, sekejap. Mana saya punya bot tu? Okay. Sekejap eh.
Okay, so ready buku atau dan pen? Ready. Alright, tolong tulis ayat ni. Tolong tulis apa yang saya nak share ni. Cash flow. Cash flow adalah aliran duit. Apakah itu cash flow? Bahasa Melayunya adalah aliran duit. Kenapa pentingnya cash flow? Alright, untuk membanyakkan lagi duit anda. Okay, untuk menstabilkan kehidupan anda. Okay. Untuk menyelamatkan anda, that is cash flow, right? Dia kena allocate cash flow ni. Dia bukan main taram. Dapat gaji RM10,000, beli dulu itu, beli ini, kemudian baru bayar hutang-hutang, kemudian mana yang ada baru simpan. Tidak, right? Syarat untuk duit pertama sekali, okay, syarat untuk duit adalah pertama sekali dapat je income, right? RM15,000, dapat je RM5,000. Pertama sekali you kena buat apa? You kena invest dulu. Letak dalam tabung investment. Alright, dapat RM15,000 income. Yang kedua kena buat apa? Kena saving dahulu. Invest, saving. Okay, yang ketiga, dapat RM15,000 income. Apa nak kena buat? Ha, nak kena buat adalah apa nama dia nak cakap ni? Dia macam dia ke arah keagamaan. Ha, bahasa mudah dia bayar zakat. Ha. Donation okay. Ke? Sorry? Donation eh? Ataupun macam dipanggil. Ha, donation. Donate. Kena donate. Ha. Okay. Dapat? Dapat. Okay. Okay, so itu tiga perkara. Dan keempat baru spend. Keempat baru spend. Spending, bahasa Melayu apa spending eh? Spend ni mengguna pakai. Perbelanjaan. Perbelanjaan. Okay, perbelanjaan. Dan kelima. Okay, kelima. Okay, kelima adalah kelengkapan. Kelima adalah kelengkapan. Keenam baru enjoy, baru jolly. Alright, last kali baru enjoy. Bukan dapat-dapat duit, dapat RM15,000 ke income. Okay, kita pergi Switzerland dulu lah. Switzerland saja dah RM13,000. Alright, bayar hutang dah RM8,000. Mana nak tally semua negatif, defisit semua kata. Alright, so pertama sekali tadi apa? Tabung. Tabung. Alright, investment. Ah, okay. First kali you kena invest. Nombor dua kena buat apa? Saving, simpan. Okay, nombor tiga buat apa? Donation. Okay, seterusnya buat apa? Nombor empat. Spend. Spend, belanjakan. Belanjakan apa? Belanjakan ke ni. Commitment. Ni belanjakan apa? Belanja pada commitment, bayar hutang and so on. Utility. Nombor lima. Nombor lima apa? Kelengkapan. Nombor enam? Jolly. Enjoy. Jolly. Ha, raya, hari raya. Okay. Alright, food. Bercuti and so on lah. Okay. First kali investment, tolong tulis kat dalam, guna pen lain, ambil pen lain. Berapa banyak investment? 10% sahaja. Okay. Nombor dua adalah saving. Atau nama lain dia cash reserve. Kalau dalam bisnes kita panggil cash reserve lah. 10% sahaja.
guna pen warna lain. 10% saja. Nombor 3, donation, zakat, sedekah and so on. Paling perlu diutamakan adalah zakat. Sebab dia mencukupkan how. Right? Zakat ni dia ada pecah kepada 8 bahagian. So kalau you hanya tak pelak, I tak nak bayarkan zakat Selangor, tak nak bayarkan zakat Pahang, I bayar sendiri dekat asnaf. No. 8 bahagian tu termasuk asnaf, musafir, mu'allaf and so on. Walaupun you bayar 20 sen, 20 sen tu dipecahkan kepada 8 bahagian. Dia memudahkan proses you. So bayar kat lembaga zakat terus. Okay. Itu adalah sebanyak 5%. Okay. Zakat berapa persen yang nak bayar? 2.5% sahaja zakat. Sementara 2.5% balance adalah sedekah. Yang inilah yang tiba-tiba mak ingat nak pakai duit sikit lah, ada tak belanja. Okay, mak nak pergi Switzerland ni. Tiba mak dia pula berimpian besar. Okay, mak nak berimpian besar masuk Elevengers, beritahu. Okay, so mak, saya ada bajet ni saja. Ni tu berapa? 2.5% daripada 15,000. Cuba kira berapa. Cuba calculate sikit. RM300. RM15,000 kali 2.5% berapa? RM375. Mak, saya ada RM375 ni balance untuk bantu mak. Dah itu je. Mama tengok kau mewah hidup, bagilah sikit 8K. Mak nak 8K, caranya adalah Elite Ventures. Itu tu je. Alright. Kadang-kadang ada kita, abang kita, aku tengok kau mewah sekarang, belanjalah adik-beradik. Okeylah, jomlah. Ini je kau belanja. Ini je allocation, RM375. That's it. Alright. Jangan lebih daripada tu. Sebab kenapa? Kalau you tak disiplin membahagikan kewangan you, dan jangan terkejut in future you punya masa depan imbalance dalam masa yang sama. Apa dapat? Alright. So seterusnya, itu yang keberapa tu? Ketiga. Yang keempat, spending. Alright. Commitment, overhead, expenses. Itu untuk spending. Boleh tulislah pecahan dia. Overhead, expenses, utilities, hutang, bayar sewa and so on and so on and so on. Berapa banyak? Sebanyak 60%. Okay. Sebanyak 60%. Persoalan dia, Kush, saya punya kiraan ni 60%. Cuba kira, 15,000 kali 60% berapa? 9,000. 9,000? Saya nak tanya kat sini, siapa perbelanjaan wajib adalah lebih daripada 9,000? Ada ke kat sini? Tak ada. Tak ada. Kalau ada, saya expect kereta mungkin Wellfire, rumah banglo 3 tingkat. Alright, mungkin semi D 2 tingkat. Alright. Dan juga ada hutang personal loan, ada bank loan, ada banyak loan, itu melebihi RM9,000. Alright. Dan kalau terlebih, you kena ikat perut. Betulkan balik you punya finance. Kena buat apa? Apa? Refinancing balik. Alright, kena jumpa orang yang bertauliah untuk bantu you refinance balik you punya structure, cash flow structure. Alright. Seterusnya yang kelima adalah kelengkapan sebanyak 3% saja. Okay, 3% saja. Kelengkapan ni contoh apa? Alamak, rasa macam nak beli earbud lah, leceh lah pakai earphone. Okay, you ada 3% je untuk belanjakan waktu tu. Berapa 3% tu? Cuba kira. RM450 sahaja. Janganlah beli earbud harga RM1,600. Okay, mahal lah nak letak kat telinga. Okay, orang dah tak curi emas tau, orang curi earbud nanti. Okay, so cari yang mampu saja. I ingat I nak beli laptop lah. Okay, kalau ada RM450, tunggulah sampai 8 bulan baru beli laptop baru. Okay, jangan teruja sangat walaupun gaji you 15K income. Alright, seterusnya adalah Enjoy agak-agak tinggal berapa persen? Cuba kira. Tadi I dah bagi dah semua tu. Enjoy balance berapa? Cuba kira. 15 kot. Cuba kira. 15%. Ha?
15%. Ulang balik. Pertama tadi adalah investment sebanyak 10%. Okey. Kedua adalah cash reserve sebanyak 10% atau simpanan. Ketiga adalah zakat sebanyak 5%. Keempat adalah overhead expenses spending sebanyak 60%. 12%. Okey. Ketujuh, kelima adalah technical atau digital atau kelengkapan, nak beli technical ke digital ke and so on, adalah sebanyak 3%. Okey. Keenam, keenam ni bukan yang fun. Keenam ni ada lagi satu, tabung. Saya lupa nak beritahu. Keenam adalah kita namakan dia marketing, branding dan juga selling. Sorry, advertising. Sebanyak 10%. Okay. 10% budget ni yang kita guna pakai nak buat brand kita power. Oh, nak brand kita power kena beli blazer, okay, kena beli suit, kena beli rantai emas untuk branding purposes. 10% saja. Okay, maksudnya kalau 10% daripada RM5,000, RM1,500 saja. Betul? Betul. So, RM1,500 je lah. Alamak, suit, okey lah, suit pergi kat Thomas RM500 boleh dapat, RM400 boleh dapat. Okay, suit settle untuk bulan tu saja. Seterusnya apa? Nak beli jam lah. Jam nampak eksklusif sikit, corporate. Jam berapa harga? Jangan beli sampai RM500 walaupun duit dia banyak. Beli yang 100 lebih saja. Jaga-jagalah duit. Alright, janji nampak. Yang penting bukan harga. Untuk permulaan yang penting adalah dia punya physical, aesthetic, kecantikan dia saja. Okay, nak beli emas, belilah. Jangan beli yang sampai ketiak. Faham tak? Banyak lah nak beli. Alright, beli yang nampak cantik sudahlah. You pun dah cantik. Alright, so beli cukup ikut untuk perkara tersebut. Dan jangan lupa, kena spend untuk advertising. Macam mana coach nak buat ad, saya tak ada duit. Inilah gunanya pengaturan cash flow, supaya you dapat ada allocate untuk ads. Alright, so dapat-dapat? Bye. Last but not least adalah fun. Okay, 2% saja. 2% berapa ya? Cuba kira, 2% tu berapa? 300. Itu je. Bang, jom lah kita pergi Cameron. Jom, kau ada duit kan? Tengok banyak income kau ada. Dah sampai kat Genting, dah sampai kat Cameron. Ni ha, 300 ni. Jom lah kita tengok apa yang boleh. Hui, mengamuk husband tu. Perjalanan saja dah habis 150. Okay. Pergi balik, belum lagi duduk hotel, belum lagi makan. Selebihnya duit abang lah. Contoh. Alright, so kat sini, itu nama dia penganiayaan. Alright, so, jangan anianya suami anda. Alright, bagi tahu dulu, jom kita nak pergi. I ada bajet 300, kat mana boleh pergi? 300 ni belakang rumah mak kau je boleh pergi. Okay, jom. Jangan kedekut sangat, janji jalan. Okay, 300 pergi mana? Bolehlah kita jalan-jalan kat pantai, tepi rumah ni. Bolehlah pergi makan seafood. Alright, so tengoklah mana yang mampu. Janganlah poyo sangat nak belanja lebih-lebih. Walaupun gaji besar, kena ada allocation dia. Setakat ni dapat? Dapat. Alright, so kalau you guys dapat, I nak go one by one. One takeaway, apa yang you guys belajar di sepanjang sesi hari ini? Jom kita persilakan dahulu Puan Suzy, Cikgu Sarah, Cik Hidayah, Puan Eta, Puan Maria dan juga Tuan Zaid. Silakan. Kalau Puan Maria dan juga Tuan Zaid tak dapat nak bagi kerjasama untuk switch on video dan juga audio, boleh tulis dekat ruangan chat room. One takeaway. Kita nak tengok apa yang you dapat hari ini, atau apa suggestion yang you nak bagi, atau ada soalan. Silakan Puan Suziana. Okay, assalamualaikum. Salam. Hari ini saya dapat yang tips daripada coach tadi tentang yang pakcik saya tu. Actually saya target dekat dia punya marketing team. Tapi bila coach bagi tahu untuk dekan universiti, baru saya terfikirlah yang tu. So saya dapat tips yang tu hari ini. Alright, fantastic. Kita beri tepuk kepada Puan Suzy dahulu. So, alright. Cik Z, kalau nak dapat sales banyak, kawan-kawanlah dengan Puan Suzy. Pergi Kuantan sana, belanja dia makan. Belanjalah. Hai, sabar. Belanja sahabat cukup lah. Janganlah lebih. Tadi lah. Okay, dapatkan kontak-kontak dia. Okay. So, Cikgu Sarah. Silakan Cikgu Sarah. Okay, untuk hari ni saya dapat
penerangan yang lebih jelas tentang cash flow lah. Berkaitan apa, beberapa persen yang untuk kita dapat. Kalau kita dapatlah 15K tu, ke mana aliran duit tu untuk kita kembangkan. Okay, fantastic. Itu saja Cikgu Sarah? Itu saja. Terima kasih. Ada kontak student you? Kontak student tu saya tengah buat WhatsApp lah. Masih dalam beli jiwa lagi. Berapa lama nak beli? Tak tahu lagi. Tengah apa ni, memang banyak kontak student lah. Okay, nak tahu tak? Kalau tak tahu ni, maksudnya you tak tahu bila you dapat 15K. Setuju? Setuju. Alright, so you kena letak deadline. Kena ada deadline. Contohlah, you guys nak kahwin, ada deadline tak? Ada jumpa dah pasangan hidup, ingat nak kahwin lah. Bila? Tak lah, tengoklah nanti. Memang sampai bengkok-bengkok lah. Bang, bila kita nak kahwin ni bang? Umur dah 126 tahun dah. Alright, sebab tak ada deadline. Alright. Alright. Fantastic. Kita bagi tepuk kepada Cikgu Sarah dulu. Terima kasih. Cik Hidayah. Silakan Cik Dia. Okay. Saya tadi untuk konten yang pertama tu, branding tu. Untuk belajar supaya saya pun sebenarnya boleh lah. Okay, berani. Kena berani berkongsi saya punya apa yang saya buat. Okay. Melalui branding saya. Kemudian yang ketiga, yang kedua, macam mana nak allocate duit tu. So dah ada nampak dah jelas percentage tu daripada berapa jumlah nilaian income yang kita ada. So berapa persen nak allocate setiap tu. So baru nampak macam, baru nampak flow dia kan, yang baru betul lah. Bagi saya macam ni caranya betul lah. So kita tak akan over expense. Fantastic, kita pergi tepukan pada Cik Dia dahulu. Awesome. Puan Eta. Puan Eta. Okay. Puan Maria dan juga Tuan Zaid ada di situ. Do you want untuk share? Silakan Tuan Zaid. Oh sorry, Puan Eta ada. Puan Eta lagging. Okay, tak apa, kita bagi lalu kepada Tuan Zaid dahulu. Okay Tuan Zaid, silakan. Untuk saya, ya, cash flow tu saya dah. Okay, untuk cash flow tu ini sebagai reminder, apa sebagai ulangan lah. Sebab itu kita lalui dengan Tuan Zaid dekat office. Oh, dah, okay. Okay, tak apa. Alright. Okay, untuk saya yang dapat dengar tadi itulah, untuk kita harus buktikanlah dah sekolah lebih kurang dengan Elite Venture, jadi dah banyak ilmu, cuma apply pun tak sungguh-sungguh lagi. InsyaAllah lah, balik nanti kita lepas raya ni, insyaAllah saya akan cuba untuk dapatkan seberapa banyak tiket lah untuk yang apa tu, dealer-dealer kereta, insyaAllah. Alright, fantastic. Saya tengok Tuan Zahir macam dia tengah bawa helikopter, saya rasa. Dengan earphone dia tengah memandu, saya tengah nak mendarat tu. Alright, kita pergi tukar pada Tuan Zahir dahulu. Terima kasih Tuan Zahir. Okay. So, Puan Eta. Puan Eta dekat situ? Silakan Puan Eta. Okay, pertama sekali saya memang puas hatilah sebab kita boleh tahu kan pasal aliran duit, cash flow tu kan, nak pergi ke mana. Jadi kita boleh, orang kata apa, macam ialah kita guna kan, simpan tu macam mana ke. Okay, satu pasal personal branding ni, apa yang kita perlu buat untuk kita, orang kata apa, bagi tujuan tu orang ingat apa semua kan. Dan lagi apa lagi Puan Eta? Ya, lepas tu apa yang kita buat? Tak dengar. Okay, tak apa Puan Eta. Saya sebenarnya suka tau dengan semangat Puan Eta ni. Seriously, Puan Eta dia tunjukkan tau walaupun struggle. Puan Zaid saya dah nampak memang all out habis. Dari Pasir Mas
datang ofis saya selang beberapa hari. Wah, oh, dia lek jam marah pun dia. Ah, oh, memang tak tengok. Ha, alright. Jangan sangkut-sangkut. Alright. So, tak apa pun Eta. Okay, basically kita tahu you dapat belajar personal branding, you dapat belajar tentang cash flow, aturan and so on. Perhaps dapat bantu you perform very well. Okay, kita bagi tepukan kepada Puan Eta dah. Thank you Puan Eta. Alright. So, I nak you guys tunjukkan you punya action. Sebab kenapa? I selalu cakap to myself apa tahu? I belajar dengan Datuk Azian Osman, I belajar dengan Abang Abu, I belajar dengan Mak Salih tu, Mak Salih ini, luar negara, dalam negara and so on. End up, hello, tak nampak pun. Tak nampak pun. Dia bukan tak nampak ni. Dia tak nampak ni. Yang bergerak ni, duit. Alright, ini buat apa? Ini semua macam BTS and so on, K-pop, K-pop. Alright, kita nak ni. Nak duit. Alright. And since then, I stop belajar dengan Tok-Tok Sifu ni semua. Kenapa? I start execute. Alright? Bila buat, ish, ya Allah, hai, patut dulu dah lama aku buat. Sebab bila I buat, dapat 1 juta, dapat 2 juta, dapat juta-juta. Cerita dia, kita sibuk belajar. Tak salah belajar, penting belajar. Tapi, yang salah bila tak buat. Alright? So, boleh tak janji dengan saya yang you guys akan buat? Boleh. Fantastic. Alright. So, please switch on your camera. Jom kita ambil gambar. Okay, kita ambil gambar dahulu. Ah, please switch on camera dan okay, macam Tuan Zaid, tak apalah. Tuan Zaid tengah memandu helikopter. So, kita biarkan dahulu Tuan Zaid. Okay. Jom, Puan Rosita. Puan Rosita ada kat situ. Puan Eta. Kesian Puan Eta ni. Nampak struggle dia. Okay. Jom kita ambil gambar. Satu. Sekejap. Saya ambil gambar saya dulu. Alright. Satu. Ada? Ah, okay. Switch on camera. Satu. Dua. Tiga. Nampak? Sekejap Puan Eta. Ah, tak nampak lagi muka Puan Eta. Okay. Done. Okay. Satu. Dua. Tiga. Okay. Dah nampak. Awesome. Terima kasih banyak kepada usahawan-usahawan Elevengers yang hadir pada sesi hari ini. I nak you guys faham satu perkara. Which is perkara tersebut adalah sebenarnya kalau you berfikir, you bertindak, alright? Benda ni congruent dan apa yang keluar pada mulut ni sebenarnya mempengaruhi orang tersebut. Alright? Ini kita cerita dari segi leadership. Kalau kita nak closing atau kita nak bina brand, kalau apa yang kita fikir, iaitu tujuan, siapa yang you nak target, apa result dia, itu adalah thinking. Dengan acting, you selarikan, benda ni akan keluar satu perkataan yang boleh mempengaruhi orang tersebut. Right? Tapi macam mana kita nak mempengaruhi kalau kita tak tahu apa yang kita nak? Kita tak jelas apa yang kita nak. Kita tak tahu result dia. Kita tak tahu nak target pada siapa. Sebab tu tak dapat hasil yang bagus. Dapat hasil tapi kurang memuaskan. Kenapa? Cuba tengok balik. Macam mana you fikir? Macam mana you plankan benda tu? Alright? Boleh-boleh? Boleh. Boleh ke boleh? Boleh. Ah, dah tak ada suara boleh, tu pun tak? Okay, boleh ke boleh? Boleh. Eh, saya tak ada suara ke apa macam ni? Okay. So, takpelah. Takpelah mulut semua kumat kamit. Anyway, I would like to thanks all of you yang hadir pada sesi hari ini. Okay, thank you so much kepada anda yang hadir. Puan Eta, Puan Eta bagi masa sekejap, saya nak call Puan Eta selepas ini selama lebih kurang dalam 15 minit. Okay, kita nak brief Puan Eta. Okay, so thank you so much kepada anda semua. I wish you all the best. Enjoy your Friday and weekend. Dan jangan lupa, enjoy juga. Okay, tapi apa yang I nak you guys buat adalah execute. Boleh? Boleh. Boleh? Ah, boleh lah. Okay. Boleh, boleh. So, thank you so much semua. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Selamat Hari Raya, Coach. Waalaikumsalam. Ah, selamat Hari Raya Haji kepada you guys semua. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Bye. Terima kasih semua. Jemputlah datang rumah. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Coach. Yeah. Sekejap balik 5 minit. Ah, okey, tak apa. Nanti Puan Eta kita jumpa dalam phone call, nanti I call you. Ah, okey, kita video call nanti. Okey, Puan Suziana, apa dia?
silakan. Saya ada yang actually saya ada email bukan email kat coach, saya ada buat email untuk EV and then saya dah bagi setiap macam dekat sini apa property punya tempat aku macam tempat saya kan property punya tempat and then tak keluar semua. Tak apa cerita je, semua nak dengar you berborak. Lepas tu lagi satu ada beberapa company lah yang mana saya check dia orang ada buat sell and marketing. Saya nak tanya, saya email kepada dia orang punya manager. Tapi bila dia orang tanya apa yang kita maksudnya macam apa yang kita buat untuk training tu, maksudnya macam apa yang staff dia dapat untuk join bila join training kita. So saya dah forward saya punya yang dia bagi tu. Dalam bentuk link tu kan. Then lepas kejadian tu macam mana untuk saya follow up mereka Okay. Bila dia orang dah dapat apa yang dia nak sampaikan, they just call. Puan, macam mana nak tak saya bantu naikkan sales team you? Terus pitch. Angkat-angkat je terus offer. Sampai bila nak sakit macam ni? Sampai bila tak famous-famous? Nak tak saya bantu team you sekarang? Okay. Tapi, Puan Suzy, yang terbaik adalah cakap macam tu depan-depan. Supaya dia boleh, ni Puan klik kat sini, bayar kat sini. On the spot depan you. Tapi actually dia bukan my friend lah. Saya cari dia orang punya contact number dekat Google. Ya, faham. Aha, so okay. Macam mana? Maksudnya macam kalau saya nak jumpa dia, saya nak ajak. Set appointment. Ajak jumpa. Alright. Andai kata jauh. Okay. Yang terbaik for sure jumpa depan-depan. Andai kata jauh. Puan, boleh kita pergi Zoom? Saya nak Zoom dengan Puan. Okay, so macam mana saya boleh bantu Puan and so on and so on. Key of sales adalah follow up. Kena sentiasa follow up. Alright, kalau you follow up dia masih lagi reject you punya offer, maksudnya dia tak faham apa yang dia akan dapat. So betulkan kat situ. Bagi tu dia, ini yang you akan belajar, ini you akan dapat. Ini you belajar, ini you dapat. Ini you belajar, ini you dapat. Alright, okay. Sampai dia faham. Okay, baik. So sekarang ni saya tersangkut kat situ. Saya tak tahu nak buat apa lepas saya dah bagi buat tu. You dah bagi apa semua, proposal apa semua tu. Follow up. Puan, nak tak saya bantu naikkan sales team you? Tanya tu dulu. Kalau dia kata tak apalah nanti dulu. Andai katalah, na'udzubillah lah, betul-betul. Okay, tak apa Puan, saya follow up next month. Contohlah, next month tu keluar balik. Puan, ini bulan 8. Bulan 7 sales berapa? Bulan 6 sales berapa? Takkanlah nak konsisten sales teruk Puan. Ni saya bantu you. Dia reject lagi. Bulan 9 kau lagi Puan. Bulan 6 macam ni, bulan 7 macam ni, bulan 8 macam ni. Sampai bila nak sales macam ni? Ni saya bantu. Right? Lama-lama orang akan datang kat you. Trust me. Sebab apa tau? They have no option. No option is an option. Right? So dia dah tak ada cari lah, dia tak ada peluang. Okay, takpelah, try lah dulu lama-lama. Sekali try dapat. Tapi kebarangkalian untuk dia block saya punya nombor tak adalah kan? Tak, kalau dia block, it's okay. Sebab itulah usahawan. Normal, seriously. Benda tu bukannya something yang abnormal, bukan something yang pelik lah. Benda tu sangat normal. Okay, baik. Alright. Alright, fantastic. Itu saja. Thank you so much semua. Okay, saya akan video call Puan Etta melalui WhatsApp dan kita jumpa next week. Bye semua. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih coach. Sama-sama tuan. Terima kasih semua. Terima kasih. Alright, sama-sama puan.